tu abang tu yang pakai baju yang tak ada lengan tu, pakai cap tu. Ah boleh tu. Tak apa, saya je buat kan. Sporting lah bang, hai lah bang. Abang okey kan? Dari tadi abang memang sporting dah jauh sudah tengok. Ya. Agak-agak jangan marah ya. Pinjam. Marah kena bakar je. Ha. Hello kak. Jom. Lagi satu yang rock. Daripada ini album single terbaru saya juga, Nyamuk-Nyamuk dah berkumandang di radio. Ah, Nyamuk-Nyamuk. Rumana ada nyamuk tak? Banyak. Ah, adik boleh lah. Mari. Tak apa, sporting. Kejap lagi dapat balon ke apa ke, dapat hadiah. Ah, balon. Cepatlah. Sporting lah. Ha? Ambil dia. Siapa? Siapa? Adik rock. Adik lomba. Oh, adik senyum kau orang ya. Oh, adik senyum kau orang. Boleh lah. Adik boleh. Tak apa lah. Ada lagi rock. Ni abang boleh. Alamak. Okey, ada empat. Saya nak abang, tapi janganlah bukanlah lagu dangdut kan, dia rock. Ayah ini mesti boleh. Alamak. Ha? Gosok mata. Hei, gosok mata pun gosok mata lah. Lagu nyamuk-nyamuk, funky rock. Ha, dia suruh tepuk nyamuk. Tepuklah sikit. Hei, aku selalu kan sporting kan. Happy, kita bersantai. Jangan malu-malu. Ha, tak apa, adik boleh cakap macam mana tau. Nyamuk. Masa chorus nanti. Adik ikut akak, tak apa. Abang pun boleh. Nyamuk. Ha, tak apa, janganlah malu, kita bersantai sporting kan. Nanti kena denggi macam mana kak? Menjawab. Ada yang menjawab ya. Nyamuk macam nyamuk. Ini adalah. Ini kak tak ada ni. Ya, macam mana? Lupa. Nyamuk gigit. Macam mana lupa? Lupa. Okay, stand by. Nyamuk-nyamuk sana semua, segala macam baru saya. Yo. Yeah. Say. Yo. Malam-malam ku sendiri, bertemankan hanya sepi. Tidur ku bermimpi. Kau dari malamku, jangan kau tak tidurku.
Nyamuk kejap lagi kita jumpa nyamuk-nyamuk. Abang-abang okey kan? Abang boleh turun ya. Terima kasih kerana berteman saya. Adik, adik kejap lagi tangkap nyamuk untuk akak.